Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Hari ini saya Tuan Faizal ingin membincangkan kertas soalan PSPM Kimia 2 semester 2 bagi sesi 2019-2020. Dan slot kali ini saya akan membincangkan soalan yang kedua di dalam kertas soalan ini. Soalan yang kedua berbunyi begini. Ethanol is produced from fermentation of sugarcane and widely used as an alternative fuel to replace petrol. A 1 gram sample of ethanol was burnt in a bomb calorimeter, which has a total heat capacity of 11 kilojoule per degree Celsius. The temperature of the calorimeter and its contents increased from 25 degrees Celsius to 27.7 degrees Celsius. Question 1. Write a balanced chemical equation for the reaction that takes place in the bomb calorimeter. Di dalam soalan ini, kita dikehendaki menulis persamaan kimia yang seimbang. Maka kita lihat kepada reaktan di dalam tindak balas ini, iaitu etanol CH3CH2OH yang terhasil melalui fermentation, iaitu penapaian. Cuma kita perlu faham tindak balas ini bukanlah tindak balas penapaian yang diminta untuk kita tulis persamaan, tetapi tindak balas yang berlaku adalah burnt in bomb calorimeter, iaitu pembakaran bagi etanol. Maka kita menulis etanol structure CH3 CH2 OH, dan fasa bagi etanol adalah liquid dalam keadaan semula jadi. Burnt menggunakan oksigen gas, maka oksigen ini fasa gas. Kemudian produk akhirnya, apabila sumber pembakaran dia terdiri daripada carbon atom, hydrogen dan oksigen, maka tentunya hasil utama dihasilkan adalah carbon dioxide, gas dan juga air. Langkah seterusnya, kita perlu seimbangkan persamaan ini. Yang pertama, cuba kita lihat bilangan karbon yang ada di dalam persamaan ini. Kita dapati ada 2 atom karbon di dalam ini, maka pada sebelah produk kita letak 2 karbon berkalinya. Seterusnya kita lihat atom hidrogen yang ada. 3, 2 dan 1. Maka hidrogen pada produk juga hendaklah seimbang, iaitu mesti 6. Di mana kita darabkan 2 dengan berkali 3. Yang terakhir ialah kita seimbangkan bilangan atom hidrogen oksigen, iaitu pada CO2 4 oksigen dan di dalam air ini 3 oksigen. Maka jumlah oksigen adalah 7 oksigen. Maka pada reaktan kita kira berapakah bilangan atom oksigen yang ada, bermula dengan etanol iaitu 1. Maka yang selebihnya ialah 6 atom oksigen. Kita seimbangkan dengan mendarabkan O2 kepada berkali 3. Akhirnya kita semak karbon 2 sebelah kiri, 2 di sebelah kanan. H
hydrogen, 6 di sebelah kiri, 6 di sebelah kanan. Dan oksigen, 7 di sebelah kiri, 7 di sebelah kanan. Seterusnya, kita lihat kepada soalan yang kedua. Calculate the enthalpy of combustion of ethanol per mole. Di dalam soalan ini, kita diminta untuk mengira jumlah enthalpy daripada hasil pembakaran etanol bagi setiap 1 mol etanol. Di dalam maklumat di atas, 1 gram sampel etanol telah dibakar. Jadi, jumlah heat capacity calorie mintik ialah 11 kilojoule per darjah Celsius. Langkah pertama, kita mengira dulu heat release daripada pembakaran 1 gram sampel menggunakan formula ini. Q equal to C delta T, heat capacity times difference of temperature. Nilai heat capacity ini ialah 11 kilojoule per degree Celsius. Delta T 27.7 tolak 25.0. Dan pengiraan ini akan menghasilkan nilai Q sebanyak 29.7 kilojoule. Seterusnya, untuk mengira enthalpy bagi setiap 1 mol, maka kita perlu mengira bilangan mol bagi etanol, iaitu 1 gram, menggunakan formula mol. Mole of ethanol, mass over molar mass, iaitu 1 gram bahagi 46 gram per mol molar mass ethanol. Dan bilangan molnya ialah 0.0217 mol. Akhir sekali, untuk menentukan enthalpy, iaitu delta H, formula yang digunakan adalah heat release dibahagikan bilangan mol etanol. Kilojoule kilojoule dibahagikan bilangan mol 0.0217 mol. Maka nilai enthalpy of combustion ethanol ialah negatif 1368.66 kilojoule per mol. Kita lihat kepada soalan seterusnya, iaitu nombor 2B. Bond hybrid cycle for the formation of calcium sulfide is given in figure 2. Lihat figure 2, darjah 2. Name the enthalpy changes
for delta H7 and delta H8. Untuk menentukan delta H7, lihat Ca2 plus dan Ca2 minus akan membentuk produk CAS. Maka proses ini akan membebaskan sejumlah tenaga, iaitu sebanyak negatif 3013 kilojoule per mol, dan namanya adalah lattice energy. Yang keduanya, delta H8. Delta H8 ini pembentukan daripada sumber asal mineral ini, iaitu kalsium solid dan juga sulfur, juga di dalam fasa solid, untuk membentuk satu compound CAS yang juga solid. Maka pembentukan ini dinamakan enthalpy. Of formation. Soalan yang seterusnya, identify the species X form from delta H5. Di dalam delta H5 ini, daripada Ca2 plus, iaitu gas, dan sulfur dalam keadaan gas, di mana pembentukan daripada sulfur menjadi X. Jadi di sini berlaku penerimaan satu elektron kepada sulfur, menjadikan spesies X ini adalah S minus. Seterusnya, kita lihat kepada soalan yang ketiga di bahagian B ini. Use the data in figure 2 to calculate the value of delta H6. Jadi pengiraannya ialah delta H8 ini adalah hasil tambah semua delta H yang ada, bermula daripada delta H1 sehinggalah delta H7. Maka pengiraannya ialah delta H8 sama dengan delta H6 minus delta H1 delta H2 delta H3 4 5 7, then kita masukkan data kita H8 482. Delta H1 178, delta H2 279, delta H3
0-8-5-9-0 H4-1-1-4-5 H5-200 H7-3013 Setelah kita buat pengiraan, kita akan dapati nilai data H6 ini adalah bersamaan positif 539 kilojoule per mol. Dan soalan terakhir, iaitu yang keempat, will the lattice energy for CaO be larger or smaller than CaS? Soalan pertama. Yang kedua, explain briefly. Berdasarkan size yang ada pada oksigen dan sulfur, dapati oksigen ini adalah mempunyai size yang lebih kecil, ionic size-nya berbanding sulfur. Maka kita akan jawab begini. Lattice energy of CaO is larger than CaS. It is because oxygen ion is smaller ionic size than sulfur ion. Maka stronger attraction. In CaO than CaS. Seterusnya, bahagian C, given the following thermochemical equation, carbon plus oxygen produce carbon dioxide and delta H formation negative 393.5 kilojoule per mole. Second equation, S plus O2 produce SO2 and delta H formation negative 296.8 kilojoule per mole. And the third equation, C plus 2S produce CS2, delta H formation negative 87.9 kilojoule per mole. Determine the enthalpy change for the following reaction. Maka kita harus melihat kepada pembentukan persamaan di bawah. Yang pertama ialah kita lihat terlebih dahulu compound CS2. Maka kita lihat di dalam persamaan di atas, didapati di dalam persamaan yang diberikan, CS2 berada pada kedudukan rate products. Maka apa yang perlu dibuat ialah kita perlu reverse persamaan ini supaya CS2 berada pada kedudukan reactant. Jadi persamaannya akan bertukar menjadi begini. CS2 liquid to carbon to sulfur.
dan nilai delta H F nya juga akan berubah sign menjadi positif 87.9 kg. Seterusnya kita lihat carbon dioxide. Dalam persamaan di atas carbon dioxide berada pada kedudukan produk, maka sama seperti yang ada di dalam persamaan yang kita nak bina. Jadi di sini kita perlu kekalkan sahaja persamaan tersebut. Maka kita salin semula persamaan di atas. Dan tiada apa-apa perubahan sign atau nilai kepada delta HF, iaitu negatif 393.5 kg per mol. Akhir sekali kita lihat kepada compound SO2. SO2 pada persamaan di atas berada pada kedudukan produk, sama seperti yang kita nak cari. Cuma bilangan mol SO2 di dalam persamaan di atas 1, manakala yang sasaran kita, persamaan yang kita nak cari ialah 2. Ini 2. Maka persamaan ini yang di atas ini perlu kita darab dengan perkali 2. Menjadikan ia 2S sulit 2 oksigen dan 2 SO2, di mana nilai delta HF nya juga perlu didarab dengan 2, menjadikannya 296.8 darab 2 kilojoule per mol. Jadi kita lakukan pemotongan kepada persamaan di atas. Kita bulatkan terlebih dahulu molekul yang perlu kita kekalkan di dalam persamaan carbon dioxide. SO2 dan oksigen. Yang selebihnya kita lakukan ke pemotongan dia carbon dan juga sulfur. Dan akhirnya kita tulis semula persamaan tersebut. CS2 oksigen 2 dan 1 3 oksigen menghasilkan carbon dioxide dan 2 SO2. Manakala nilai delta H formation adalah hasil tambah semua nilai berikut. Hasil tambah semua nilai berikut iaitu minus 499.2 kilojoule per mol. Ini sahaja soalan 2 yang kita telah bincangkan, dan semoga pelajar-pelajar dapat membuat latihan dengan lebih teratur dan terperinci untuk menjawab
dan untuk menghadapi peperiksaan PSPM2 nanti. Saya doakan agar semuanya berjaya dengan cemerlang, insya Allah.